pengguna di Negeri Sembilan juga boleh menyalurkan maklumat ataupun aduan berkaitan peniaga yang tidak mematuhi undang-undang melalui e-aduan KPDHCP, call center, email ataupun easy adu KPDHCP melalui telefon aplikasi telefon pintar, dan juga boleh memberi maklumat kepada pusat arahan pengkuasaan, dan juga boleh WhatsApp. Ini ada WhatsApp dekat sini, 019-2794-319. Jika berlaku sebarang kenaikan harga ataupun peniaga-peniaga tidak mematuhi peraturan yang telah ditetapkan ini, boleh dibuat aduan melalui saluran-saluran ini lah. Jadi kita harap ia dapat bantu kita untuk mengawal kenaikan harga di Negeri Sembilan. Dan saya juga nasihatkan pengguna lah, kita boleh gunakan aplikasi Price Catcher. Price Catcher ini mempunyai 440 jenis barangan yang selalu diupdate setiap hari berkenaan harga barangan tersebut. Harga barangan ini dipungut daripada data kita di seluruh Negeri Sembilan. Jadi mereka boleh gunakan Price Catcher ini untuk mendapatkan barangan yang berpatutan dengan munasabah.